Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin sekalian yang dirahmati Allah, marilah kita bersama-sama sekali lagi memanjatkan setinggi-tinggi syukur kepada Allah SWT yang beri kita peluang untuk mengadakan majlis ini dan juga untuk kita menghadiri majlis ini. Mudah-mudahan Allah Ta'ala terima ibadat kita dan kabulkan segala hajat-hajat kita. Satu daripada tujuan majlis ini ialah untuk kita minta Allah SWT ampunkan dosa mak bapak kita yang sudah meninggalkan kita dan juga yang masih hidup. Dan juga kita minta Allah SWT ampunkan dosa muslimin wal muslimat yang sudah meninggal dan yang masih hidup. Dan juga kita minta Allah SWT kabulkan segala hajat-hajat kita. Untuk cara majlis ini adalah seperti berikut. Kita akan mula dengan baca Ratibul Atas. Selepas itu kita akan baca Asmaul Husna. Dan selepas itu insya-Allah kita akan dengar tafsir daripada Profesor Datuk Osman Al-Habsyi. Dengan itu saya mulakan dengan majlis ini dengan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah al Habib Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wala Sayyidina Habib Umar bin Abdul Atta sahabatnya Qutbul Anfas. Semua lalu Syekh Haji Abdullah Baras, wala Sayyidina Habib Ahmad bin Hasan Atas. ولا رسول الحبيب عبد الله بن حسن عطاس ولا رسول الحبيب أحمد بن عبد العطاس وأصولهم وفروعهم أن الله يتغشهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا
بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله توسلنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله توسلنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله توسلنا بالله. بسم الله توكلنا بالله. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا لطيفا بخلقه. يا عليما بخلقه. يا خبيرا بخلقه. الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه. يا عليما بخلقه. يا خبيرا بخلقه. الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه. يا عليما بخلقه. يا خبيرا بخلقه. الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا لم يزل. الطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل. الطف بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل. الطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل. الطف بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل. الطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل. الطف بنا والمسلمين. لا إله إلا الله. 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 لا إله
لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لا ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا
ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه وذريته لأن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم وتوفانا على ملتهم واحشرنا في زمرتهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى روح سيدنا مهاجر اللوام بن عيسى وسيدنا فقيه مقدم محمد بن علي بعلوي وأصولهم وفروعهم أنه يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إلى روح سيدنا وحبيبنا وبركاتنا إلى صحاب الوثيق كتب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العتاس ثم إلى روح شيء علي بن عبد الله بارسة وأصولها وفروعها وذوي الحقوق عليها أجمعين. إن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنورهم وعلومهم ونفحاتهم في الدنيا والدين والآخرة. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والإمامة الراشدين ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمينا وذوي حقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة بالقبول وتمام كل سؤل ومأمول وصال شأن ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة دافعة لكل شر جالبة لكل خير لنا ولأحبابنا ولوالدنا ومشايخنا في الدين والعافية والعافية وعلى نية أنه ينور قلوبنا وقوالبنا مع التقى والهدى والعفاف والموت على دين الإسلام والإيمان بالأمن والامتحان بحق سيد والدينا ولكل انت صالحة وإلى حضرة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكافي مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي جلالك وجهك ولعظيم سلطانك وأنك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك
ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستغفرك ونستودعك ديننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا كل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وإيادك وجوارك من كل شيطان مريض والجبار عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وعزنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا ربنا اعترفنا بأننا تركنا وأننا أسرفنا على لدى أشرفنا فتب علينا توبة تغفر لكل هوبة واستر لنا العورات وآمن الروات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى رسولي نزى بكل سولي صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه إذا تشي الزهبي والحمد لله بالبدء والتناهي. Alhamdulillah kita sudah selesai baca Rataul Atas. Sekarang kita akan mula baca Asmaul Husna. Sekali lagi saya mengingatkan para hadirin sekalian untuk memanjatkan segala hajat-hajat kepada Allah SWT. Mudah-mudahan dengan berkat Asmaul Husna Allah gabungkan segala permintaan kita. Dengan niat itu kita mulakan dengan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه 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 أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد
وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم ولله الأسماء الحسنى وادعوه بها نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن جل جلاله الرحيم جل جلاله الملك جل جلاله القدوس جل جلاله السلام جل جلاله المؤمن جل جلاله المهيمن جل جلاله العزيز جل جلاله الجبار جل جلاله المتكبر جل جلاله الخالق جل جلاله البارئ جل جلاله المصور جل جلاله الغفار جل جلاله القهار جل جلاله الوهاب جل جلاله الرزاق جل جلاله الفتاه جل جلاله العليم جل جلاله القابض جل جلاله الباسط جل جلاله الخافض جل جلاله الرافع جل جلاله المعز جل جلاله المذل جل جلاله السميع جل جلاله البصير
جل جلاله الحكم جل جلاله العدل جل جلاله اللطيف جل جلاله الخبير جل جلاله الحليم جل جلاله العظيم جل جلاله الغفور جل جلاله الشكور جل جلاله العلي جل جلاله الكبير جل جلاله الحفيظ جل جلاله المقيت جل جلاله الحسيب جل جلاله الجليل جل جلاله الكريم جل جلاله الرقيب جل جلاله المجيب جل جلاله الواسع جل جلاله الحكيم جل جلاله الودود جل جلاله المجيد جل جلاله الباعث جل جلاله الشهيد جل جلاله الحق جل جلاله الوكيل جل جلاله القوي جل جلاله المتين جل جلاله الولي جل جلاله الحميد جل جلاله المحصي جل جلاله المبدئ جل جلاله المعيد جل جلاله المحيي جل جلاله المميت جل جلاله الحي جل جلاله القيوم جل جلاله الواجد جل جلاله الماجد جل جلاله الواحد الأحد جل جلاله الصمد جل جلاله القادر جل جلاله المقتدر جل جلاله المقدم جل جلاله المؤخر جل جلاله الأول جل جلاله الآخر جل جلاله الظاهر جل جلاله الباطن جل جلاله الوالي جل جلاله المتعالي جل جلاله البر جل جلاله التواب جل جلاله المنتقم جل جلاله العفو جل جلاله الرؤوف جل جلاله مالك الملك جل جلاله ذو الجلال والإكرام جل جلاله المفسد جل جلاله الجامع جل جلاله الغني جل جلاله المغني جل جلاله المانع جل جلاله الضار جل جلاله النافع جل جلاله النور جل جلاله الهادي جل جلاله البديع جل جلاله الباقي جل جلاله الوارث جل جلاله الرشيد جل جلاله الصبور جل جلاله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ليس كمثله شيء وهو السميع البصير يا الله يا رحمن يا رحيم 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 يا الله يا رحمن
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وإذا سلك عبادي فإني قريب أجيب دعوة داعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اللهم إنك أمرت بدعاء وذكرت بالإجابة. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد ونعمة لك والملك لا شريك لك. يا كريم يا وتر يا أكرم يا هدو يا سمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا من أظهر الجميل وصدر القبيح يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يتك سترة يا عظيم العفو يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا سيف كل نجوى يا منتهى كل شكوى يا كريم الصفي يا أدب المن يا ابن الإمام قبل انتقاقها يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا ويغفر ركبتنا. نسألك اللهم بأسمائك العظام ونبوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم أن تصلي على عبدك ونبيك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل ما صليت به على عدد من خلقك إنك حميد مجيد. وأن تطلع الوسيلة والفضيلة والمقام المحمود الذي وزع إنك لا تخلف الميعاد. ونسألك اللهم من كل خير خزائن بيدك ونعوذ بك من كل شر خزائن بيدك ونسألك موجبات رحمتك وإدامة مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. آمين. ونسألك ما قضيت لنا وللمسلمين من أمر أن تجعل عاقبته رشدا. ونسألك اللهم أن تقسم لنا من خشيتك ما تعبد به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين تهون علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا وعيتنا واجعل الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من هدانا ولا تجعل في مصيبتنا في ديننا لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية رغبتنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Kita kemudian sementara untuk masing-masing menjaga hajar kepada Allah Subhanahu wa taala. اللهم إنا عبيدك وبنو عبيدك وبنو إمامك بدار نواسنا بيد ماد فهنا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت بنفسك وأنزلته في كتابك وعلمت أحدا من خلقك أو تعطل بالعلم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء وجودنا وذهاب همومنا. اللهم يا إمد من لا إمد له يا سند من لا سند له يا ذخر من لا ذخر له يا غياث من لا غياث له يا كريم العفو يا حسن التجاوز يا كاشف البلاء يا عظيم الرجاء يا أمن الدفع يا منقذ الغرق يا منجي الحلقة يا محسن يا مجمل يا منعم يا مبدع. أنت الذي سلك سبل الليل ونور النهار والقمر الشمس ودوي الماء وخفيف الزلزال يا الله لا شريك لك يا رب يا رب. اللهم إنا نسألك بأسمائك الطيبين المبارك أحب إليك الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت وإذا ترحمت به رحمت وإذا تفرجت به فرجت. اللهم إنا ندعوك الله الرحمن الرحيم ونسألك بأسمائك الحسنى ما علمنا منها وما لم نعلم أن تغفر لنا وترحمنا أن تغفر لنا وترحمنا أن تغفر لنا وترحمنا. اللهم إنا نسألك بجميع الأسماء الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم. ونسألك بأسمائك العظيم الكبير الأكبر الذي من دعاك به أجبته ومن سألك به أعطيته. اللهم إنا نسألك من الخير كل ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كل ما علمنا منه وما لم نعلم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت آمين. وعافنا فيمن عافيت آمين. وتولنا فيمن توليت آمين. وبارك لنا فيما أعطيت وقنا آمين. برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من وليت ولا آمين. يعز من عاديت آمين. تبارك ربنا وتعاليت ولك الحمد على ما قضيت نستغفرك ونتوب إليك يا حنان يا منان لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حنان يا منان لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حنان يا منان لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Alhamdulillah kita dah selesai baca surah Al-Fatihah. Sekarang insyaAllah kita akan dengar adhan Salatul Isya. Lepas itu kita dengar tausiah insyaAllah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Sahibul Fadilah, Tuan-Tuan Nazir dan juga para jawatan kuasa Masjid Al-Irsyad, Habib Ali As-Segaf, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali saya ucapkan terima kasih kepada yang berbahagia Habib Ali yang telah menjemput saya pada malam ini. Terima kasih saya ucapkan kepada Habib Ali yang telah menjemput saya pada malam ini untuk memberikan sedikit tausiah. Saya tahu bahawa kita tidak mempunyai banyak masa. Saya akan cuba mengambil sedikit saja masa untuk menyampaikan dua hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang saya kira sangat memberi pengajaran kepada kita. Jadi hadis yang pertama sebenarnya, oleh sebab tak ada masa saya nak cari dia punya itu, tapi yang saya dapat catat di sini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda bahawa apabila seseorang itu mencapai umur 40 tahun, maka Allah akan selamatkanlah dia daripada 3 perkara. Yang pertama, Allah akan menyelamatkan dia daripada gila. Yang kedua, daripada kusta. Yang ketiga, daripada sopak. Jadi apabila seseorang itu capai umur 40 tahun, insya-Allah Allah akan selamatkan kita daripada 3 perkara ini. Iaitu kita tidak akan menjadi seorang yang gila, tidak akan dapat kusta dan tidak akan dapat sopak. Apabila kita mencapai umur 50 tahun, Allah akan ringankan hisab. Yakni kalau ada apa-apa kesalahan pun, Allah lebih murah untuk mengampunkan, meringankan hisab atas kita. Ya, itu apabila sampai umur 50 tahun. Apabila mencapai umur 60 tahun, Allah akan dorongkan kita untuk kembali kepadanya dalam hal-hal yang wajib. Yakni perkara-perkara yang wajib seperti salat, zakat, ya, puasa, haji dan sebagainya, kita akan rasa terdorong untuk melakukannya. Tidak akan rasa berat untuk melakukannya. Bahkan kita akan rasa sangat ringan untuk melakukannya. Ya, apabila sampai umur 60 tahun. Apabila mencapai umur 70 tahun,
maka orang ini akan dicintai oleh sekalian penghuni langit. Orang yang sampai umur 70 tahun, penghuni langit akan mencintai dia. Baik. Kemudian yang apabila mencapai 80 tahun seperti Habib kita, ya, sudah capai 80 tahun, Allah akan catatkan segala kebajikan dan ampuni segala keburukannya. Allah akan mencatatkan segala kebajikan dan mengampunkan segala keburukannya, yakni segala dosa diampunkan. Apabila mencapai 90 tahun, Allah ampunkan segala dosanya yang dahulu dan akan datang. Allah akan ampunkan dosanya yang dahulu dan akan datang, dan membenarkannya memberi syafaat kepada keluarganya, Jadi sesiapa juga ahli keluarga orang ini, ya, akan diberi syafaat dengan izin Allah di sana nanti. Bukan saja syafaat Rasulullah, tapi syafaat orang yang sudah capai umur 90 tahun. Dan dia akan menjadi tawanan Allah. Maksudnya apabila menjadi tawanan Allah di bumi, seolah-olah dia tak ada apa-apa, boleh buat apa-apa lagi dah. Dia tawanan, dia tak boleh buat apa-apa. Nyanyuk, yakni sebab dia sudah menyanyuk. Apabila nyanyuk, catat segala kebajikan yang pernah. Apabila dia nyanyuk, ya, maka Allah akan catat segala kebajikan yang pernah dilakukan semasa dia sihat. Walaupun dia tidak buat apa-apa yang pada masa itu, yakni dia apabila dia nyanyuk, maka Allah akan mencatatkan segala kebajikan yang pernah dilakukan semasa dia sihat, dan tidak akan dicatatkan sebarang dosa baginya. Orang yang sampai umur 90 tahun. Tetapi ini tidak bermakna bahawa kita boleh buat apa kita suka sampai umur 90 tahun maka semuanya beres. Tidak begitu. Kita mestilah istiqamah daripada awal, ya, istiqamah dalam melakukan segala fardu, segala yang wajib, dan mengamalkan segala-segala yang sunat yang boleh kita lakukan secara istiqamah, ya, sampailah kepada umur 90 tahun atau sampai beberapa bila, ya. Jadi ini hadisnya, yakni kalau orang itu memang istiqamah dalam kebaikan, apabila dia sampai umur 40 tahun, maka Allah akan elakkan dia ataupun selamatkan dia daripada 3 perkara tadi. Sampai 50 tahun, ringankan hisabnya. Sampai 60 tahun, didorongkan dia untuk kembali melakukan segala yang fardu dan wajib. Apabila sampai umur 70 tahun, dicintai oleh penghuni langit. Umur 80 tahun, dicatatkan segala kebajikan dan diampunkan segala keburukan. 90 tahun, ampunkan segala dosa yang dahulu dan yang akan datang. Dan yang lebih penting, membenarkan dia mensyafaat kepada ahli keluarganya di sana nanti. Dan dia adalah jadi tawanan Allah di muka bumi. Kalau dia nyanyuk, maka Allah akan mencatatkan segala kebajikan yang pernah dia lakukan semasa dia sihat, dan tidak akan mencatatkan sebarang keburukan. Ini hadis yang telah dicatat oleh Syekh Ahmad bin Ali bin Abdul Qasim Al-Yamani dalam 40 perkara yang dikumpulkan mengenai pengampunan dosa manusia dahulu dan kemudian. Juga terdapat dalam buku Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, dalam buku yang bertajuk The Lives of Men, ataupun cara hidup, tempoh hidup manusia. Baik, itu hadis yang pertama. Hadis yang kedua. Hadis yang kedua ini sebenarnya berlaku pada suatu pagi. Pada suatu pagi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biasanya akan dijemput oleh Sayyidina Bilal apabila dekat hampir sampai waktu subuh. Sebelum dia melaungkan azan di masjid, dia akan pergi ke rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menjemput Rasulullah
untuk datang ke masjid kerana subuh sudah sampai. Jadi pada pagi itu apabila dia menjemput Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dia balik ke masjid untuk melaungkan azan seperti biasa. Selepas dia laungkan azan, masing-masing menunggu Rasulullah keluar daripada rumahnya. Tetapi Rasulullah tidak keluar daripada rumahnya. Bahkan Rasulullah pada pagi itu keluar daripada rumah beberapa lama selepas masuk waktu, selepas azan dilaungkan. Masing-masing menunggu apa hal pada pagi ini Rasulullah tidak keluar-keluar lagi. Tunggu sampai dekat-dekat waktu matahari terbit. Matahari hampir terbit, Rasulullah baru keluar daripada rumah. Maka terus dia suruh qamat dan dia pun mulakan salat. Maknanya salat masih lagi dalam waktu. Habis saja salat subuh pada pagi itu, dia bangun, dia kata pada sahabat, duduk, jangan bangun. Jadi sebab dah lambat ni tadi mesti ada hal. Jadi dia kata, aku nak cerita apa yang telah berlaku pada hari ini. Maka dia pun ceritalah. Sebenarnya seperti biasa aku bangun pagi untuk melakukan qiyamul lail. Dalam qiyamul lail itu seperti biasa aku melakukannya sebanyak mungkin. Yakni biasanya Rasulullah akan melakukan tahajud 10 rakaat dan 3 rakaat lagi witir. Jadi jumlahnya 13 rakaat. Itu rakaat. Tapi kadang-kadang satu rakaat dia baca Al-Baqarah, rakaat kedua Ali Imran. Ya. Jadi tak tentulah. Itu yang sampai bengkak-bengkak kaki. Kadang-kadang dia baca satu ayat daripada awal sampai akhir. Apa ayat yang pernah dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Satu ayat, tetapi daripada awal dia sembahyang qiyamul lail itu sampai akhir. Tak ada tambah-tambah, tak ada ubah-ubah. Ayat itu saja. Apa dia? In tu'adzibhum fa innahum 'ibaduk wa in taghfir lahum innaka antal azizul hakim. Apa dia? In tu'adzibhum, jika engkau azabkan dia, azabkan mereka. In tu'adzibhum fa innahum ibaduk, sesungguhnya mereka itu adalah hamba-hambamu. Wa in taghfir lahum, jika engkau ampunkan dia, innaka antal azizul hakim, sesungguhnya engkau adalah maha perkasa dan maha bijaksana. Ya, itu ayatnya. Apakah sebabnya yang Rasulullah bacakan ayat ini sampai seluruh malam itu? Sebenarnya ayat ini adalah ucapan yang diungkapkan oleh Nabi Allah Isa alaihissalam. Nabi Allah Isa alaihissalam ungkapkan ayat ini yang terjadi dalam surah Al-Ma'idah. Ya, terjadi dalam surah Al-Ma'idah. Jadi maksudnya ialah apabila Nabi Isa meminta kepada, bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya mengampunkan umatnya. Apa katanya? Jika engkau nak azabkan dia, yakni umat aku ni, kalau engkau nak azabkan dia, mereka adalah hamba-Mu. Ikut suka-Mu lah, sebab itu hamba-Mu. Ya, kalau nak azabkan, azabkanlah. Tetapi kalau engkau ampunkan, maka engkau adalah yang paling perkasa dan juga maha bijaksana. Ya. Jadi ayat itu sebenarnya mempunyai maksud yang sangat berat. Ya, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memikirkan ayat itu sahaja seluruh malam. Ya. Jadi ini salah satu daripada ayat yang pernah dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam qiyamul lailnya seluruh malam.
Jadi itu maksudnya bahawa kalau kita buat qiyamul lail, tak semestinya kita buat sampai satu juz ataupun seberapa banyak yang kita mungkin lah. Kadang-kadang satu ayat saja. Jadi bergantung. Baik. Jadi pada pagi itu apabila Rasulullah cerita, aku bangun pagi tadi seperti biasa, aku lakukan aku punya qiyamul lail, dan qiyamul lail itu seperti biasa, sebanyak mana yang aku mampu pada malam itu. Selepas itu aku rasa mengantuk sangat, aku pun tertidur. Aku tidur dengan begitu nyenyak sekali. Bila aku tidur dalam keadaan nyenyak begitu, tiba-tiba aku bermimpi. Aku bermimpi dan dalam mimpi aku itu, aku terasa bahawa aku dalam keadaan, dalam kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah hadir dalam mimpi aku. Jadi bila Allah hadir dalam mimpi aku, maka Allah bertanya kepada aku, "Ya Muhammad." Jawab Rasulullah, "Labbaik Allah." "Ya Muhammad, labbaik Allah." Wahai Allah. Kemudian, apakah yang mereka ataupun al-mala'ul a'la membincangkan sekarang ini? Apa dia al-mala'ul a'la? Al-mala'ul a'la sebenarnya adalah para malaikat al-muqarrabin yang paling hampir dengan Allah. Siapakah malaikat-malaikat yang paling hampir dengan Allah? Yaitu Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Ini adalah para malaikat yang paling hampir dengan Allah. Maka Allah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, apakah ahlul mala'ul a'la ini berbincang sekarang ini?" Maka apa jawab Rasulullah? "Aku tak tahu. Aku tak tahu." Ditanya lagi, "Ya Muhammad, apakah al-mala'ul a'la melakukan sekarang atau berbincang sekarang ini?" Tak tahu. Kena 3 kali dia merasa, Allah ini Rasulullah sendiri cerita, dia kata dia merasakan bahawa tangan Allah terletak di antara 2 bahunya, dan dirasakan sejuknya jari itu masuk sampai ke dalam dadanya. Sejuknya rasa dalam dada, dan dengan sebab itu dia merasakan bahawa dia ketahui segala-galanya. Dengan serta-merta dia ketahui macam-macam perkara. Ya. Jadi pada masa itu barulah Allah bertanya kepada beliau. Tanya kepada baginda, "Ya Muhammad, labbaik Allah. Apakah al-mala'ul a'la berbincang sekarang?" Maka jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka sekarang ini sedang berbincang mengenai perkara-perkara yang menghapuskan dosa. Membincangkan perkara-perkara yang menghapuskan dosa. Apakah dia? Maka jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang pertama, ia adalah berjalan kaki ke tempat salat berjamaah. Berjalan kaki ke tempat salat berjamaah, yakni berjalan kaki ke masjid. Ya, itu yang pertama. Yang kedua, dia duduk di dalam masjid selepas salat. Dia duduk dalam masjid selepas salat. Yang ketiga, dia mengambil wudu walaupun dia mengambil wudu dengan sempurna walaupun dalam keadaan susah. Mungkin air terlalu sejuk atau air terlalu panas, ya, dalam musim sejuk, musim panas dan sebagainya, ya. Jadi air terlalu sejuk, air terlalu panas, tapi dia ambil wudu sadin aja, tak ada apa-apa, macam air biasa. Ini yang dikatakan mengambil wudu yang sempurna, ya, yang sempurna, dan diambilnya dalam keadaan yang susah. 3 perkara. Yang pertama, berjalan ke tempat berjamaah. Yang kedua, duduk selepas salat. Yang ketiga, mengambil wudu dalam keadaan yang susah. Ini 3 perkara yang boleh menghapuskan
dosa. Baik. Kemudian apa kata Allah? Maka jawab Allah, kamu telah berkata benar wahai Muhammad, dan barang siapa melakukannya, hidupnya adalah dalam kebaikan, matinya dalam kebaikan, dan dia adalah suci dari segala dosa, seperti bayi baru lahir daripada ibunya. 3 perkara kita memang mudah kita amalkan. Yang pertama tadi, berjalan ke masjid. Kalau rumah kita jauh sangat, janganlah berjalan juga, nanti tak sampai-sampai. Bawalah kereta, tapi tak payahlah park kereta depan tangga, jauh sikit, ya. Jadi adalah kita berjalan sedikit sekurang-kurangnya, ya. Baik. Kemudian yang kedua, dia duduk selepas salat. Ada juga kawan-kawan kita habis salat saja tarik tikas sembahyang, pup jalan. Rugi besar. Mengikut sebuah hadis lain, barang siapa yang duduk selepas salat di dalam masjid, ya, dengan beruduk, malaikat akan datang mendoakan kepadanya, ya Allah, berkatilah orang ini, kasihanilah dia, ampunkanlah dosa dia, ya. Sepanjang kita duduk selepas salat, malaikat akan mendoakan kepada kita. Jadi janganlah kita rebut-rebut nak keluar daripada masjid ataupun tempat salat, ya. Duduklah seberapa lama mungkin. Kemudian yang ketiga tadi, mengambil wuduk yang sempurna. Mengambil wuduk yang sempurna maksudnya apa? Kita tahu bahawa anggota wuduk tak banyak, 4 saja. Muka, tangan, kepala, kaki, ya. Jadi kalau basuh 4 ni pun dah cukup dah. Tapi ada sunat-sunatnya. Yang pertama sunatnya basuh tangan. Basuh tangan, kalau kita basuh tangan saja kita boleh selawat, ya. Ada pahalanya. Lepas basuh tangan kita komo-komo 3 kali. Kita masukkan air dalam hidung 3 kali. Itu semua sunat. Maknanya kita buat semua sunat. Basuh tangan, masukkan air dalam mulut komo-komo 3 kali, masukkan dalam hidung 3 kali, ya. Kemudian basuh muka, basuh tangan, sapu kepala, basuh telinga, ya. Telinga, lepas tu baru kaki. Ini baru komplit. Bila komplit, habis itu kita doa. Apa doa kita baca? Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kalau baca doa ini mengikut sebuah hadis yang sahih, orang ini selepas mengambil wuduk yang sempurna, kemudian dibaca doa ini, Allah akan memberikan dia memilih untuk masuk syurga daripada 1 daripada 8 pintu itu. Mana-mana pintu masuklah. Ini hadisnya. Jadi kalau kita mengambil wuduk dalam keadaan yang susah, lebih banyaklah pahalanya. Okey. Kemudian lepas itu kata Allah, ya Muhammad, baik Allah. Apa lagi yang mereka bincangkan? Apa lagi yang malaikat bincangkan? Dia kata mereka bincangkan tentang peningkatan darjat. Apa maksud peningkatan darjat? Kita masuk syurga bukan kerana amalan. Kita masuk syurga kerana rahmat Allah. Ya, kita tak akan boleh masuk syurga dengan amalan kita. Tak cukup. Tetapi amalan yang kita buat ni apa gunanya pula? Amalan yang kita buat ini adalah semata-mata untuk meninggikan darjat kita. Daripada syurga yang paling rendah kepada syurga yang paling tinggi. Jadi nak dapat naik pangkat, naik darjat itu, amalan-amalan inilah yang kita banyakkan. Jadi bila Allah bertanya kepada Rasulullah SAW, apakah benda-benda yang mereka bincangkan? Kata Rasulullah, tentang perkara-perkara yang meninggikan darjat. Apa-apa dia?
Yang pertama katanya ialah beri makan orang. Beri makan. Beri makan orang ini adalah satu amalan yang sangat baik. Yang kedua, bercakap dengan bahasa yang lembut. Cakapan kita selalu yang lembut, bukan tengking herdik, bukan menjerit, ya, dengan lembut. Yang ketiga, solat malam ketika manusia tidur. Solat malam ketika manusia tidur. Jadi 3 perkara. Yang pertama, beri makan orang. Beri makan orang tak semestinya beri makan orang miskin. Tak semestinya. Ya, kalau boleh bagus, tak boleh yang kaya pun boleh kita beri makan. Yang kedua apa tadi? Cakap dengan bahasa yang lembut. Yang ketiga, solat malam ketika manusia tidur. Ya. 3 ini perkara-perkara yang mudah, ya. Kecuali yang salat malam itu memang kalau tak betul susah. Kalau tak betul susah. Tapi kalau mula jangan berhenti. Bila dah mula walaupun 2 rakaat jangan berhenti. Bila berhenti satu malam, besok nanti kata semalam aku rest, hari ni rest lagi lah. Itu iblis banyak tu, ya. Jadi lama-lama rest saja, tak ada buat lagi dah. Jangan berhenti. Walau macam mana pun jangan berhenti. Bila berhenti saja, dia kacau. Ya? Jadi mesti istiqamah. 3 perkara ini untuk meningkatkan darjat. Apa kata Allah Subhanahu Wa Taala selepas itu? Memang benar kata engkau ya Muhammad. Kemudian kata Allah, minta. Allah kata minta. Yang ini minta apa-apa. Apa Allah, apa Rasulullah minta? Dia minta doa. Doa ini pendek saja, tapi susah juga nak hafal. Tapi saya baca juga. Bila Allah firman kata minta, maka Rasulullah pun minta. Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa an taghfira li wa tarhamni wa tatuba alayya. وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضني إليك غير مفتون وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. Itu doanya. Maksudnya aku jawab, kata Rasulullah, ya Allah, sesungguhnya aku minta-Mu untuk melakukan amalan baik, meninggalkan perkara-perkara buruk, dan mencintai orang miskin. Mencintai orang miskin. Ampunilah aku, rahmatilah aku, dan terimalah taubatku. Dan jika engkau hendak menguji hamba-Mu, bawalah aku balik kepadamu tanpa gagal ujian-Mu. Aku minta kasih sayang-Mu dan kasih sayang mereka yang sayang-Mu, dan kasih antara amalan yang menghampirkanku kepadamu. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya ini adalah benar, dicakap pada sahabat yang tunggu selepas main salat subuh. Pelajarinya dan ajarkannya. Pelajarinya dan ajarkan. Jadi kalau saya nak bagi boleh, saya boleh hantar kepada sesiapa dan boleh bagilah, ya. Kalau bagi saya nombor telefon, nanti saya boleh hantarkan doa ini kepada tuan-tuan. InsyaAllah kalau nak kita boleh pakai doa, ya. Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa an taghfira li wa tarhamni wa tatuba alayhi wa idza aradta bi'ibadika fitnatun faqbudni ilaika ghaira maftun wa as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika. Baca ayat ini, doa ini setiap hari, insya-Allah. Pasal Rasulullah suruh belajar dan ajar. Barang siapa mengajar sesuatu
kebaikan kepada orang lain, ya, apa akan berlaku? Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala, para malaikatnya, para penghuni langit, para penghuni bumi, termasuk ulat-ulat dalam lubang, ikan-ikan dalam laut, akan mendoakan kepada orang yang mengajar ini supaya segala dosanya diampunkan. Jadi jangan kita tolak apabila ada peluang nak mengajar. Mengajar tidak semestinya dalam masjid sahaja. Mengajar boleh di rumah, mengajar boleh di mana-mana, walaupun satu ayat, walaupun satu hadis, tapi kita ajar, sebab pahalanya sangat-sangat besar. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis ucapkan jazakallah khairul jazak kepada Profesor Dato' Osman Al-Habsyi. Kita berdoa mudah-mudahan Allah panjangkan umur dia, ampunkan dosa dia, luaskan ilmu dia, murahkan rezeki dia, dan beri kita peluang insya-Allah mendengar pada dia masa akan datang. Sebelum kita tutup majlis ini, ada permintaan untuk kita berdoakan syifa pada saudara kita Nur Aini binti Nurdin. Kita mudah-mudahan dengan berkat majlis ini Allah sembuhkan penyakit dia. Saya akan baca doa ini, minta kita jamaah sekalian amin first. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma rabbin nas haqqal qalb washfi anta wa shafi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman yadika shifa la kashifa illa anta ya rabbil alamin. Amin. Allahumma inni as'aluka an azim mulkika karamika wa tadrika jamil wa tasbih wa tamthil bil sihhati wal afiyah. Allahumma la manja wa la manja minka illa ilaik innaka ala kulli shay'in qadir. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Kita akan bertemu lagi insya-Allah pada hari Ahad 19 hari bulan. Dengan itu semoga bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.